orang yang melakukan perkara yang salah perkara-perkara yang salah tadi di kalangan mereka itu salah ijtihad dia cuba buka cuba belajar cuba begini tapi tersalah cuba tanya guru sebagai tersalah di kalangan yang lain ialah di kalangan mereka lagi ialah golongan yang tak jumpa nas kalau dia jumpa nas yang melarangnya pasti dia tinggalkan kalau dia jumpa ayat Quran yang melarang perkara tersebut dia pasti tinggalkan kerana dia jumpa ayat quran yang menyatakan perkara yang dinafikan itu dia pasti terima. Tapi dia tak, dia tak, dia tak, tak dengar. Hmm? Saya pernah uh, cerita secara ringkas berkaitan dengan bila orang kata, oh, macam mana golongan, oh, banyak sekarang golongan-golongan yang melakukan syirik di depan awam dan bercerama. Syirik maksudnya apa? Syirik maksudnya dia mengatakan Allah di atas, dia kata itu syirik. Saya terasa lah Awak <gifat> tu tanya kepada kita macam mana Adanya orang yang melakukan syirik Kenapa? Sebab mengatakan Allah SWT Di atas arash hmm. Jadi, artinya Dia cerita apa? Ini perkara syirik yang tersebar Dan gini, soalan tanya pada saya Saya kata uh, Mereka berkata demikian Kerana ayat Quran Al-Karim Zahir nas Apa yang kita baca Kita faham itu maknanya bila Allah kata Ar-Rahman ala arshi istawa Dalam enam ayat Thumma istawa al arshi dalam satu ayat Mana tujuh ayat berkata istiwa Tidak ada makna lain yang difahami Itulah makna yang Yang difaham, yang difahami daripada ayat Dan ayat-ayat Al-Quran -ayat itu begitu banyak Terangkan Hujungnya dia cakap apa? Saya terangkan dari dalil Kebetulan buka pula handset Tunjuk orang tengah borak Tunjukkan dari dalil Dia baca Quran Dia tengok betul-betul Kalau macam ni ayat Quran Baik-baik Betul lah dia orang kan <laughs> Nah, ha? secara otomatik ada orang kalau macam tu, kalau betul ke ayat Quran, betul lah kan. Dia ya, mungkin ada ke atau, ah, tafsiran yang lain. Saya so, baca saja surah sajadah. Saya ha? Sahaja sahaja. bila lepas Allah kata, Allah Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal arsh. Kemudian habis ayat tu, Allah kata apa? Ayat seterusnya, yudabbirul amra minas sama'il ard. Allah mentarbir urusan bumi dan urusan daripada langit minas sama'il al-ar tidak ada syak bila orang kata kalau Allah kata macam mana oh, sesuatu berlaku begini di dunia ni Allah mentadbir Allah yang memberi rezeki Allah mentadbir dari langit ke ke bumi pentadbiran Allah itu daripada langit ke bumi yudabbirul amra minas sama'il al-ar Kemudian apa? Thumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdarhu alfasanati mimma ta'udun. Kemudian malaikat-malaikat membawa amalan-amalan naik ke atas. Yang mana kalau dikira dengan kiraan manusia itu selain seribu tahun. Dengan keadaan. Jadi apa lagi naik turun yang perkara yang jelas. Dapat tegang dan uh, sahabat tadi yang pada asalnya tanya nak cerita tentang ni, mereka kata kalau macam tu mereka betul kan sana Betul dan ini berlaku di uh, uh, salah satu majlis umrah sajalah uh, kemudian mula perbincangan tentang persoalan yang lain uh, ternyata mereka masya-Allah walaupun pada asalnya duduk dalam grup yang membenci golongan yang cerita tentang sunnah akhirnya dapat faham Faham? Dan dapati bahawa mereka hanya cintakan punca mereka ikut pada kumpulan sekian dan sekian hanya kerana cinta kepada Allah dan Rasulnya. Tapi tersalah ijtihad. Dan yang kedua tidak sampai nas atau tidak jumpa ayat-ayat Quran -ayat berkaitan. Atau kata Syekh, atau mungkin dia daripada kalangan yang mempunyai iman yang hebat dan amalan baik yang banyak yang banyak yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan rahmat baginya sebagaimana dia telah, telah mengampukan orang yang berkata sampai seterusnya. Okey. Ataupun dia huh, pertama orang yang buat share Jadi berkemungkinan pertama dia salah ijtihad. Yang kedua nas tak sampai. Ketiga dia ni buat salah, buat dosa besar. Tapi dia ada buat kebaikan yang lain yang Allah Subhanahu wa taala turunkan pengampunan pada dia, Allah turunkan rahmat pada dia. Sebagaimana Allah berkata pada Al-Hibadar, Isna'u masyiktum, buatlah apa yang kamu nak. Buatlah apa yang kamu nak. Allah dah ampunkan, Allah dah buat keputusan dah. Perjuangan mereka ketika badar, apa yang mereka korbankan demi Islam, Allah dah oh, wajibkan rahmat Allah ke atas mereka. Sebagaimana Allah Subhanahu taala beritahu pada sahabat saya Allah sebutkan wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar wallazina tabauhum biihsan radhiyallahu anhum waradu an wa lahum jannat tajri tahta al-anhar khalidina fiha abada Allah dah buat dah keputusan ayat Quran turun sahabat masih hidup tapi Allah kata radhiyallahu anhum wa raduan sebab kebaikan yang begitu banyak yang mereka telah korban dalam Islam Allah dah tetapkan rahmatnya pada mereka atas kebaikan-kebaikan yang telah mereka lakukan berkemungkinan okay? bila kita nampak dia buat dosa besar namun bila diletakkan di timbangan nanti di hari kiamat kebaikannya itu telah melebihi kesalahan-kesalahannya sebab tu di kalangan sahabat kebaikan mereka sejak mereka hidup apa yang ketika Al-Quran turun kebaikan yang berada pada sahabat itu telah melebihi segala Baki umur yang tertinggal kan terlalu besar pahala Allah ya, pahala yang yang Allah SWT kurniakan pada pada mereka dan Allah dah siapkan syurga untuk mereka. Jadi berkemungkinan kemungkinan orang yang buat salah satu bab kita duduk bincang. kita kutuk-kutuk dia tapi waktu malam dia bangun qiyamul lail. Mungkin dia berkata kata-kata kufur. Mencaci Allah dan Rasulnya dalam setengah bab yang kita nampak dia caci tu tak caci dia kata dengan kata-kata yang salah salah ijtihad ke atau dia atau salah faham hmm? ataupun dia menafikan sebagai sifat Allah Subhanahu tetapi dia bangun qiyam qiyamul lail dia lah tokohnya dalam solatnya dalam gini banyak perkara yang lain kita hanya cerita tentang perbuatan yang salah personalnya mungkin dia buat banyak benda yang lain sebab tu dalam walaupun dalam bab Perbuatan yang kufur Ada seorang buat salah kufur Suatu, suatu perkara yang kufur Kita tidak boleh mengkafirkan dia Selagi dengan tak cukup syarat Kita akan bincangkan Dan Syekh pun dah bincangkan okay. Selagi tidak cukup syarat Sebab apa? Sebab berkemungkinan Amalan baiknya Melebihi amalan Kesalahan yang dilakukan Olehnya hmm. Cuma Ianya tidak menghalang kita Untuk menjatuhkan Hukuman terhadap perbuatan tersebut hmm. Itu kata Syekh atau mungkin dia daripada kalangan orang yang mempunyai iman yang hebat dan amalan baik yang banyak yang Allah Subhanahu Wa Taala telah tetapkan rahmat baginya. Okey. Sebagaimana dia mengampukan orang yang berkata, yang ni tolong uh, salah terjemah ni. Hmm. Berkata apabila aku mati, maka kalau ikut terjemahan sini, uh, kerana mungkin sebahagian kita tak ada uh, tak ada buku. Kata-kata okay. jemaah di sini, apabila aku mati, maka mulaikat azab mengusung aku, kemudian mereka meninggalkan aku. Oh, tak ada apa-apalah maknanya, tak ada kaitan. Maknanya sebenarnya ialah, apabila aku mati, maka bakarlah aku, kemudian hancurkan aku, kemudian tinggalkan aku di udara di tengah laut. Jadi disuruh, ada seorang lelaki di kalangan Bani Israel pada zaman dahulu dia uh, buat dosa yang banyak. Hmm. Asrafa zamban maknanya dia buat dosa yang begitu banyak sehingga dia merasakan bahawa Allah Subhanahu Taala tidak akan ampunkan dia. Kalau Allah Subhanahu Taala jumpa dia dalam keadaan dia berdosa, anda baca hadisnya. Okay. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Asrafa rajulun ala nafsih. Seorang lelaki telah melakukan dosa yang melampau terhadap dirinya. Mana dia kenapa terhadap dirinya? Dosa yang kita buat hakikatnya bukan kita kena-kena orang lain, kita kenakan kena diri kita kita sendiri. Falamma hadarahul maut tatkala maut telah datang kepadanya, ausa banihi aqala. Dia pun berikan wasiat terhadap anaknya maka dia berkata ni yang teks yang kita baca sekarang idza mitu apabila aku mati fa ahriquni maka hendaklah kalian bakar aku ni suruh anak dia bakar dia tu mashquni kemudian kisahlah. yang tinggal tu abu-abu yang dia biar kalau masih ada biar berkecai biar jadi debu ثم ذروني في الريح في البحر kemudian tinggalkan aku di udara di tengah laut hmm. buangkan di udara maksudnya biar dia jatuh dalam dalam laut maksudnya, secara dalam laut yang banyak pisah-pisahkan hmm. kenapa dia suruh begitu fa wallahi demi Allah dia kata lain qadara alayya kalau Allah mampu kalaulah aku kalau kamu cuma matikan aku begitu tanamkan aku seperti biasa Mat, uh, bila aku mati kamu tanam aku seperti biasa dan Allah boleh uh, boleh qadar alayya kalau Allah mampu untuk jumpa aku balik dalam keadaan aku masih lagi sempurna la in qadar alayya rabbi la yu'adziban la yu'adzibni 'adzaban ma 'adzabahu bi ahada kalau Allah Subhanahu taala dapat dapat jumpa badan aku boleh dapat kembalikan seperti sedianya Allah akan azab aku dengan azab yang tak pernah di azab oleh orang terhadap orang lain dia merasakan bahawa dosa yang terlalu terlalu banyak, kalau aku mati nanti kelangkang kamu tak bakar, aku tak hancurkan menjadi debu buang dalam dalam di atas udara. Takut-takut kalau aku masih lagi dalam keadaan sempurna, Allah hidupkan balik, Allah akan azab aku dengan azab yang yang pedih yang tidak pernah diazab terhadap makhluknya yang lain. Qala dia berkata, uh, kata perawi, kata uh, Abu Hurairah, qala fa fa'alu dhalika bihi ataupun kalau Rasulullah SAW Nabi berkata maka anak, anak anaknya pun melakukan perkara demikian padanya ayahnya meninggal dibakar jenazahnya kemudian dihancurkan seperti mana agama sebagian agama buat sekarang kemudian dibuang di di lautan Dibuang di di udara di lautan maksudnya apa jangan buang sekelompok buang ke udara sana debu sana sini seperti mana dilakukan oleh sebahagian agama faqala lil ardi maka Allah Subhanahu berkata kepada bumi addi ma akhadti pulangkan balik apa yang kamu ambil Allah arahkan bumi Allah Subhanahu taala bila ingin sesuatu inna amruhu idza arada syai'an ay yaqul lahu kun fayakun bila Allah Allah tak memerlukan perantaraan kalau bumi yang telan uh, jasad ini Allah suruh bumi pulangkan balik Allah bila nak jadikan manusia ni buat sesuatu mesti melalui asbab. Kata asbab syariah, asbab kauniah Allah Subhanahu Taala nak buat sesuatu cukup dengan memerintahkan. Ya nar kuni bardan ala Ibrahim. Allah terus arahkan kepada api sendiri untuk sejuk. Tak perlu perantaraan. Kadang-kadang Allah Subhanahu Taala jadikan perantaraan. Ha, kerana tujuh, menunjukkan kepada manusia kadang-kadang Allah arahkan direct. Mana Allah tidak tidak bergantung kepada asbab. Cuma kadang-kadang Allah SWT sengaja datangkan asbab dengan tujuan tertentu. Dengan tujuan. Mesti ada tujuan kalau Allah lakukan asbab. Contohnya, tentera Abraha. Okay. Kenapa Allah kirimkan burung ababil pada tentera tenter Abraha? Ada asbab. Bukan bu bukan sebab Allah tak boleh hancurkan tentera Abraha. Tapi Allah nak hinakan tentera yang begitu hebat, begitu besar. Dengan gajahnya, dihancurkan dengan burung gajah yang begitu hebat Allah nak tunjukkan bahawa boleh dihancurkan dengan hanya dengan burung senjata menjenik yang dibawa oleh Abraha hanya hancur dengan batu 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 dan batu abab, burung burung ababil burung burung abab, ababil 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 ni bukanlah nama ababil burung yang banyak ni dia bawa batu kecil-kecil je jatuhkan ke atas tentera bergajah yang begitu hebat Allah SWT bila ambil asbab untuk hancurkan satu kaum, tujuannya untuk memberi ibrah, beri pengajaran. Dan ada asbab-asbab yang Allah sahaja yang tahu. Allah boleh hancurkan orang yang buat dosa begitu saja, tapi Allah datang dengan asbab. Asbab-asbab inilah yang menjadikan pengajaran pada kita. Kita boleh tahu. Tapi kalau Allah SWT inginkan lakukan sesuatu tanpa asbab, Allah mampu. Waktu Isa hanya tercipta dengan kalimah kun. Kun fayakun. Isa kalimatullah. Jadi, maka jadilah. Bila jadi, Allah kata jadilah dalam perut Maryam, maka jadilah. Okey. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala arahkan kepada bumi kata addi ma akhasti. Hmm? Pulangkan balik apa yang kamu ambil. Fa iza huwa qa'im, tiba-tiba lelaki tadi pun bangun. Maksudnya dah kumpul badan dia balik. Hmm? Buanglah kat mana kat laut pun sekalipun baliknya Allah Allah suruh kumpulkan maka berdirilah lelaki tadi di depan Allah Subhanahu Wa Taala. Faqala lahu Allah berkata kepadanya ma hamalaka ala ma sana'at ma ala ma apa yang menyebabkan kamu buat apa yang menyebabkan kamu kamu buat ha. artinya apa dia pesan bukan dia buat hmm. di sini ulama mengeluh hukum melafaz hadis kat sini sebelum kita ni dia pesan supaya bakar aku dan hancurkan aku buang dalam laut dia bukan buat anak dia yang buat tapi Allah tanya apa yang menyebabkan kamu buat macam tu Artinya, orang yang memerintahkan sesuatu perbuatan, hukumnya seperti dia melakukan. Ada orang dia, dia bayar awak untuk bunuh. Okay. Dia bayar uh, bunuh. Bila berlaku pembunuhan, siapa yang akan dibunuh? Yang pembunuh upahan ke atau yang perintah yang memerintahkan? Kedua-duanya. Kedua-dua, kedua-duanya. Sebab yang memerintahkan seperti dia yang lakukan. Hah orang yang jatuhkan hukuman arahkan pada ha, ketua seorang ketua kumpulan gangster sebagainya diarahkan pergi ikut dia untuk bunuh. Yang dibunuh siapa? Yang membunuh dan yang mengarahkan. Sebab so, apa? Ha, dan ini antara dalilnya Allah Subhanahu taala ketika bertanya kepada lelaki ini, Allah kata, "Ma hamalaka ala ma sana'ta." Apa yang menyebabkan kamu buat apa yang kamu telah lakukan? Faqala, maka dia berkata, "Khasyyatuka ya Rabb." Kerana aku terlalu takutkan kamu Ya Allah Dia buat tadi terlalu takut Tapi dia jahil Apa yang dia buat tadi Salah ke betul? Salah Salahnya kat mana? Sebelum daripada dia buat tu salah Perbuatan dia salah bakar sebagainya Kesalahan pertamanya pada akidah dia Dia syak tentang kemampuan Allah Subhanahu SWT Kesalahan utamanya ialah dia tidak Dia syak tentang Kemampuan Allah swt boleh kumpulkan tulang-tulang-tulang dia hancur semula, dan ini syubhah kufar. Apa yang disyak, apa yang berlaku pada dia sama macam yang disangkakan oleh golongan musyrikin. Musyrikin bertanya pada Nabi macam mana boleh Allah boleh kumpulkan tulang-tulang-tulang kami, sedangkan ia telah hancur binasa. Jadi syubhah yang sama perbuatan dia tadi sebelum dia buat tadi nombor dia bakar sebagainya perbuatan dia ialah perbu perbuatan yang memang salah ha, perbuatan boleh jatuh pada kufur atau sebagainya tapi lebih as, lebih awal sebenarnya ialah etikat dia yang kufur iaitu mengingkari atau syak terhadap kuasa Allah SWT di hari kiamat mana kuasa Allah untuk mengembalikan jasadnya jadi perbuatan dia tadi okay, perbuatan-perbuatan dan akidahnya boleh menyebabkan dia kafir. Tetapi dia buat tadi atas dasar apa? Takutkan Allah Subhanahu taala, artinya masih ada tauhid pada dia. Ini bukan orang kafir. Orang kata habis kerajaan tu orang orang Hindu sekarang bakar jenazah semua sekali buang. Betullah. Tak. Tu tu tengoklah pada lafaz kita tengok pada lafaz apa seperti ini dalam kitab Ibn, Ibn, Ibn Abdul Bar cerita kata dalam kitab, dalam kitab Al Tamhid beliau kata dan diriwayatkan dengan riwayat Abi Rafi' daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu hadis yang sama dia kata qala rajulun lam ya'mal ya khairan qad illa tauhid ha? seorang lelaki yang tidak buat amalan kebaikan langsung kecuali tauhid lafaznya ha? riwayat sahih Abi Rafi' daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu Okay. Dia seorang lelaki yang berkata dia lelaki yang tak pernah buat amal kebaikan, buat dosa banyak. Illa tauhid, kecuali dia mentauhidkan Allah Subhanahu taala. Dia tak pernah buat syirik. Dia tak buat syirik. Betul masa dia meninggal kerana dia takutkan Allah Subhanahu taala, dia pesan anak dia takutkan Allah berserta dengan kejahilan. Takutkan Allah tapi jahil jahil seolah-olah kalau dibakar jenazahnya di, di, dibuang dan ini Allah tak akan dapat kembalikan dia tak akan dapat bangkitkan dia dari kiamat akhirnya Allah bangkitkan dia Allah tanya dia dan punca dia kata ditakut kepada Allah Subhanahu, Subhanahu wa taala maka Allah Subhanahu wa taala mengarahkan apa Allah dalam hadis ini Allah kata aw qala makhafataka dia berkata, dia berkata bahawa kerana takutkan pada kamu. فَغَفَرَ لَهُ بِذَلِكَ Maka Allah SWT mengampunkan dosanya kerana takutnya kepada Allah SWT. Kerana dia takut kepada Allah SWT. taala. Okay, kita baca lagi. Baca balik apa yang disebut oleh Syekh. Orang ini menyangka Allah Subhanahu Wa Taala tidak berupaya menghidupkannya semula atau dia ragu tentang tentang itu akan tetapi tidak menghukum nasib ini akhirat. Hmm, ini silap ni. Hmm. Okey sampai situ. Laki tadi dimasukkan syurga Allah ampunkan. Okey. Ini selesai cerita dia. Jadi ada orang yang buat salah tapi kerana hmm, dia buat salah kerana kejahilannya kerana kejahilannya dan dia ada dia ada tauhid atau dia ada kebaikan yang lain yang menyebabkan Allah Subhanahu wa mengampunkan mengampunkannya. Di sini dia ada takutkan Allah Subhanahu wa ketakutannya kepada Allah Subhanahu wa dan dalam keadaan dia mentauhidkan Allah Subhanahu wa menyebabkan Allah mengampun mengampunkan dia. Okay. Kalau ikut pada terjemahan sini kita baca juga akan tetapi tidak menghukum nasibnya di akhirat. Di sini tidak menghalang kita daripada menghukumnya di dunia untuk menghalang dia daripada melakukan bid'ah. Ini ulasan syekh. Salah terjemah situ mana kata syekh kesilapannya dalam berkaitan dengan perkara akhirat ini Yang nak betulkan terjemahannya. Kesilapan lelaki tadi dalam beriman terhadap perkara akhirat. Di sini tidak menghalang kita daripada menghukumkannya di dunia ini dengan menghalang dia daripada melakukan bid'ah. Ah. Artinya kalau lelaki tadi, kalau, kalau zaman sekarang ada orang buat macam tu lagi. Buat dosa banyak, cakap dengan anak dia, "Wahai anakku, aku nak jadi macam lelaki tu." Kalau dia baca hadis, dia nampak macam tu dia tak faham. Kerana orang baca hadis ni nak amal sendiri. Dia pun pesan kat anak dia, "Kalau ayah mati nanti, bakar ayah, hancurkan, buang kat laut." Okey. Kita dengar orang cakap macam ni kata kata sebab apa sebab dia sayangkan Allah dan Rasulnya. Adakah kita kata, -kata biarlah dia kan sayang Allah dan Rasulnya, mungkin Allah ampunkan tak. Tidak apa syaknya dia terhadap urusan hari kiamat sebagainya apa saya bukan hari kiamat tentang diri dia dengan Allah Subhanahu taala tidak menghalang kita untuk menghalang dia daripada melakukan bidaahnya. Hmm. Atau daripada meminta dia bertaubat. Hmm. Kalau kita sebagai pemerintah Jangan atas dasar Dia ni cinta pada Allah Dia ni takut pada Allah Dia ni niatnya baik Menyebabkan kita Tak paksa dia Untuk dia Taubat kepada Allah Kembali kepada jalan yang Yang benar Sebab Amar nahi munkar Perlu ditegakkan Terhadap semua orang Sama ada orang yang Buat salah dengan sengaja Atau orang yang buat salah Secara tak sengaja Adakah bila dia buat, buat salah tak sengaja Kita biarkan dia Tak Kesilapan Dan kedudukan Kesilapan dia Silap tetap silap Kedudukan dia sisi Allah. Allah ampunkan, Allah ampunkan ataupun tidak dia ini, itu antara dia dengan Allah, antara dia dengan Allah Subhanahu taala. Kerja kita kita kalau dia seorang buat kesilapan, kita tetap membetulkan kesilapannya. Kalau kita sebagai pemerintah, kita perlu meminta dia bertaubat. Kalau perbuatan itu kufur, sampai tahap kufur, mungkin kita boleh jatuhkan hukuman sampai tahap ridah. Sampai ke tahap boleh bunuh bagi orang yang buat dosa tertentu. Tapi hubungan dia dengan Allah, pulangkan ke dia, kembalikan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya dia bertaubat, dia selamat dan sekiranya tidak kita akan menghukumkan bunuh terhadapnya. Ini cerita tentang umum. ada orang yang buat kesalahan yang boleh dihukumkan bunuh. Kita minta bertaubat, kita nak bertaubat semua boleh cukup dah syarat semua sekali bahawa dia ni memang tak ada bunuh sekali. Kita jalankan hukuman berdasarkan kepada apa yang zahir. Hmm? Itu nak beritahu, nabi beritahu bahawa kesalahan tak kesalahan. Kesalahan tetap Salah tetap salah. Dan sekiranya uh, di hari kiamat orang kata kita kalau hukum kebunuh macam mana dia dengan Allah? Dia dengan Allah kembalikan dia dengan Allah SWT. Tapi kalau hukuman yang mewajibkan kita bunuh kita tetap bunuh. Contoh orang yang membunuh uh, saudaranya semuslim. Dia, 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 kiswas jalankan kisah kepadanya. Wajib. Orang tanya, adakah dia ampunkan? Asasnya kalau jalan ke kesusah ampunkan. tetapi masih lagi ada hak kembalikan kepada Allah SWT hak orang yang kita tahu bila berlaku pembunuhan kita dah sebut ada hak ada tiga hak hak pertama dia melanggar hukum Allah SWT yang kedua hak si mati yang ketiga hak pada keluarga keluarga si mati masih hidup tiga hak yang kelibat sekarang Allah Allah ampunkan dia katalah Allah ampunkan dia keluarga boleh ampunkan si mati tak tahu lagi pasti urusan kiamat biarkan urusan kiamat serahkan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala kita hanya laksanakan hukuman dunia hmm. jadi kalau apa saja kesalahan yang berlaku tidak tidak boleh kita berhujah dengan bahawa dia ni jahil tak tahu akhirnya kita biarkan tidak dia jahil dia tak tahu dia salah dia sayang Allah sebagainya letak itu adalah antara dia dengan Allah hukuman tetap dijalankan Kerja kita ialah bila buat salah, kita halang. Kalau dia tak faham, kita fahamkan. Kalau dia degil, kita minta untuk taubat dan sebagainya. Sehingga penghujungnya, kalau perlu kepada hukuman bunuh bagi pemerintah. Pemerintah mampu menjalankan hukuman bunuh terhadap orang yang melakukan redah secara jelas atau melakukan syirik secara jelas. Itu terserah pada pemerintah dalam menjalankan hukum tanpa melihat kepada isi kandungan niat dia ataupun dalam hadis-hadis begini. Jangan sampai bila baca hadis begini tak jadi semua hukuman. Ha, mungkin di begini mungkin begitu. Kemungkinan-kemungkinan sebut kita bincangkan tentang, tentang rahmat Allah yang maha maha luas. Okey. Seterusnya kata saya, sekiranya kata-kata itu sendirin adalah kufur. Tadi ha, bab apa? Bab a uh, kerana Syekh cerita sebelumnya cerita tentang kaum Bani Israel yang buat dosa tak sampai tahap kafir. Kemudian kawan dia kafirkan dia. Ha? dan kafirkan dia. Kemudian bila kafirkan dia kata syekh kenapa begitu? Datang cerita baru sebab berkemungkinan orangnya tersilap. Mungkin yang kawan dia tersilap begini dan begitu. Hadis yang kedua. Sekarang ni pula kalau orang yang buat sesuatu perkara yang kufur jelas kufur. Sekiranya kata-kata itu sendiri adalah kufur. Ada yang berpendapat hmm, Ini silap lagi. Bukan berpendapat padam qilas lah, itu dikatakan kepadanya atau dihukumkan kepadanya kufur. Kalau jelas orang sembah berhala. Pergi depan berhala. Sembah minta tolong merayu dengan berhala. Dan tinggalkan agama Allah Subhanahu SWT. Perbuatannya kufur tak kufur? Kufur. Orang yang melakukannya kafir. Ini maksud tak ada syak lagi. Orang Islam kata saya benci dengan Islam. Benci dengan dia semua sekali. Saya nak murtad. Kemudian dia pergi ke berhala. Dia sembah berhala. Ada syak lagi tak? Tak syak. Ha, kecuali dia gila lah. Ha, sekarang ni kita cuma cek. Ha, cek bukan kita tak tak hukumkan dia. Cek supaya betul-betul dia buat tu dengan dengan keinginan dia betul-betul hilangkan syak adanya biar tidak ada intifa'ul mawani'. Kalau dia buat perkara syirik kemudian diketahui dia ni gila, ha, tak bolehlah bunuh dia sebab dia adanya mawani', adanya halangan atau adanya paksaan, ada orang paksa dia buat begitu, orang paksa buat video. Hmm. Nampak dia berlakon senyum, kat belakang senapang. <laughs> kat belakang ada pisau dan sebagainya. Jadi bila dalam dalam kes akan dicek bahawa dia betul-betul buat dengan tanpa ada mawanya. Okay. Tapi kalau jelas bahawa orang tu buat, tidak ada sebarang mawanya. Tak ada orang paksa, tak ada uh, tak gila, tak memang sehat. Memang dia nak murtad, tinggalkan agama, sembah oh, dan dia sembah berhala. Kita nampak jelas tak ada syak lagi. Jangan pula kita mana? Ha, kita kata tak boleh hukumkan dia kafir. Kan dia pernah ucap kalimah syahadah Kafir Orang yang buat Kekufuran sekarang yang kafir Kita katakan perbuatannya kufur Dan orang yang melakukannya juga, kita katakan sebagai kafir Seterusnya Sekiranya kata-kata itu sendiri adalah kufur Maksudnya kata-kata atau perbuatan itu kufur Dikatakan kepadanya Kufur Dan orang yang mengucapkannya adalah Kafir ya, Dia kan kafir dengan iaitu, iaitu dengan dengan syarat dengan syarat dengan beberapa syarat dan tidak ada yang menghalang itu uh, dengan syarat lebih syurut dengan syarat-syaratnya dan tidak ada mawani' iaitu tidak ada yang menghalang daripada itu, tidak ada yang menghalang daripada menghukumkannya begitu uh, kita boleh kalau buat buat perkara yang syirik kita boleh perkara uh, kufur kita boleh kafirkan dia dengan syarat apa? Syarat-syarat cukup betul-betul dia buat benda betul-betul kafir. Jangan buat jangan pula buat benda yang tak kafir kita kata kafir. Betul-betul dia buat benda kafir yang menyebabkan dia kafir dan yang kedua tidak ada halangan suatu halangan yang boleh menghalang kita daripada menghukumkan dia kafir dua syarat ini cukup benda ini cukup syarat dan tidak ada halangan maka dihukumkan dia sebagai kafir ini tidak akan berlaku kata syekh Kalaulah ada orang Islam yang dikafirkan, dihukumkan kafir dengan keadaan begini. Artinya memang dah dicek betul-betul, ha, tidak memang dah dia, dia orang Islam. Kemudian betul-betul dia betul, betul tinggalkan agama, benci agama dan dia buat benda-benda yang begini. Kata Syekh, orang Islam takkan jadi kafir kecuali apa? Ini tidak akan berlaku kecuali dia menjadi orang munafik yang zindiq. Orang Islam betul tak macam tu. Ha? munafik yang zindiq. Kitabullah, subhan kitab Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjelaskan perkara itu. Ini kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala menggolongkan manusia kepada tiga golongan. Satu golongan kufar, satu golongan kufar daripada kalangan musyrikin dan ahli kitab. Mereka adalah yang tidak mengucap dua kalimah syahadah. Okay. Dalam bab beriman dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah bahagikan manusia kepada tiga kategori kategori grup pertama orang kafir. Siapa mereka? Sama ada di kalangan ada orang ahli kitab atau golongan musyrikin. Hmm. Maksudnya yang ada selain berislam semuanya kafir. Ahli kitab dan musyrikin yang kafir. Mereka adalah yang tidak mengucap dua kalimah syahadah. Jelas. Satu golongan ialah yang beriman zahir dan batin. Satu golongan ini adalah yang menuturkan syahadah secara zahir. Ini silap ini. Satu golongan ini adalah mengucapkan kalimah syahadah secara zahir dan batin. Ya betul lah. Mereka adalah yang tidak mengucapkan kalimah syahadah. Satu golongan ialah yang beriman zahir dan batin. Ini yang kedua. Satu golongan lagi ialah yang menunturkan syahadah secara zahir tetapi tidak dengan batin. Erti manusia dalam bab beriman dengan Allah ada tiga golongan sahaja. Golongan orang beriman iaitu beriman dengan Allah secara zahir batin. Yang kedua orang kafir yang tidak beriman dengan Allah Subhanahu SWT dengan jelas zahir dan batin. Dan ketiga ialah golongan munafik iaitu berlakon eh, zahirnya beriman hatinya benci terhadap Islam. Ketiga golongan sahaja. Kalau kita nampak dia mengucap kalimah syahadah, kemudian dia melakukan perbuatan yang jelas, jelas perbuatannya itu dia membenci Islam atau tinggal nak tinggalkan Islam tidak berlaku kecuali daripada orang-orang munafik atau zindik. Kenapa sebut zindik? Sebab munafik hanya diketahui pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perangai munafik dan sifat sepertinya wujud pada zaman selepasnya namun kita tidak tahu nas yang mengatakan dia, mengatakan dia munafik maka dengan illah dan juga dengan tanda-tanda uh, yang ada pada dia dia merosakkan agama dan seterusnya akhirnya diketahui bahawa dia ini adalah seorang yang ingin merosakkan agama maka dikatakan kepadanya zindiq seperti Abdullah bin Sabak sebagai contoh Abdullah bin Sabak yang mengasaskan agama Yahudi yang mengasaskan agama Rafidah, agama Syiah okay. kita tak tahu dia ini munafik-munafik. sebab dia datang selep, bukan dah pada zaman Nabi SAW tapi dia adalah seorang zindiq. Jelasnya dia seorang zindiq kerana perbuatannya sejak pada zaman tersebut sampai zaman sekarang. Kita tahu bahawa agama itu diasaskan atas dasar untuk merosakkan agama. Sebab tu dah eh, syiah ketika kita tahu bahawa dia mengkafirkan sahabat, kita kata bukan kerana dia bukan kerana dia nak kenakan sahabat saja. Sebab sahabat kalaulah dia kafirkan sahabat, tak kafirkan sahabat pada zaman Abdullah bin Sabak, sahabat akan meninggal juga. Apa kesannya terhadap Islam? Tak ada apa-apa. Kalau dia nakkan diri sahabat, benci macam mana sekalipun Berdiri terhadap Abu Bakar dan Omar. Abu Bakar dan Omar dah meninggal dah sebelum datangnya Abdullah bin Sabah. Apa sangat dia benci dengan orang dengan Kak Kubur? Kita lah kata, siapa yang kita paling benci? Chin Peng. Kan? Abu datang, Abu memang tinggal Abu dah. Tak Benci, tak, tak ada buat apa-apa. Tapi mesti ada sebab yang lain. Okay. Abdullah bin Sabah Kenapa dibenci terhadap Abu Bakar dan juga sahabat bukan kerana diri mereka tapi kerana bencinya terhadap agama Allah Subhanahu taala. Semua isi kandungan agama takkan kita dapat kecuali melalui sahabat. Hadis Nabi kita dapat dari mana? Sahabat. Semua hadis mesti datang daripada sahabat. Kalaulah jalan sahabat itu sendiri yang dikafirkan, maka tidak adalah satu hadis pun. Sebab tu hadis dalam syiah Hadis mereka bukanlah hadis kalau Rasulullah kalau Rasulullah sedikit Sebab mereka telah mengkafirkan sahabat Hanya tinggal berapa jalan Yang dikatakan datang daripada Ahlul Bayis Yang sangat terhad Ahlul Bayis sendiri pun sangat terhad Kita ada daurah di, di Kiswah tentang bagaimana Ta'rif Ahlul Bayis terhadap Ta'rif syiah terhadap Ahlul Bayis Ahlul Bayis itu bermula dengan apa? Bermula dengan isteri-isteri Kemudian baru anak-anak Syiah dia mengkafirkan semua isteri. Macam mana boleh boleh mengatakan dia mengagung ahli bait? Semua isteri Nabi dia kafirkan. Sedangkan ahli keluarga seseorang bermula dengan suami dan isteri. Okay. Kemudian anak-anak Nabi ada tujuh orang yang diterima hanya seorang Fatimah. Anak Fatimah ada ramai yang diterima cuma Hasan dan Husin. Husin tak ada, Zainab tak ada. Hasan Hussein pula keturunannya hanya terima keturunan Hussein bukan keturunan Hasan. Alai bait. Nampak dipilih-pilih. Hussein pula anak ramai. Dia cuma terima imam-imam tertentu yang datang daripada Yazajir. Anak Yazajir pun ramai tak terima semua, dia terima satu. Jadi apa sebenarnya ahli bait dia masuk dalam Syiah? Mereka bukan ingin mereka ingin perkara lain. Sebab tu bila nak cerita tentang Abdullah bin Sabak tahu dia ni zindiq. Artinya dia serang, dia serang. Tamu saya Quran. Dia cerita tentang Quran ini tak sempurna. So apa dia tahu sumber agama kita kita ambil dari Al-Quran. Jadi hilangkan, menghilangkan kepercayaan umat Islam terhadap sumber utamanya. Dia tak kata dia tolak hadis sunnah. Dia kata sahabat kafe. Akhirnya dia berjaya menolak, menolak hadis. Tolak hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan bila dalam sahabat dikafirkan di mana lagi generasi salaf yang kita nak ikut tentang akidah memahami akidah tak ada akhirnya mereka terpaksa cari tempat untuk manusia pegang kalau macam tu kamu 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 kafirkan sahabat kamu katakan Quran kami nak ikut siapa maka diwujudlah imam 12 diwujudkan diambil hadis nabi berkaitan imam 12 berkaitan dengan imam yang bangun Beristihad berijtihad dalam dalam agama tadi diletakkan ke imam dia 12 orang diletakkan namanya Maka wujudlah akidah imam 12. Sampailah imam yang ke-11, takdir Allah tak ada zuriat. <laughs> Dah pening syiah. Pecah, dari situ pecah lagi syiah macam-macam grup. <laughs> Sebab apa? Allah SWT memelihara agamanya. Memperlihatkan kebatilan mereka. Sampai imam yang ke-11 tak lahir. Akhirnya diwujudkanlah nama sama nama Muhammad dia katakan Al-Mahdi Al-Muntadhar. Ha? wujudnya akidah al-mahdi bila timbul selepas kemudian kalau agama dia betul sejak pada awal lagi cerita tentang al-mahdi bukalah tentang al-mahdi pada peringkat awal tak wujud sekalipun baru cerita tentang al-mahdi selepas kematian uh, imam yang ke-11 tak di imam ke-12 baru nak cerita tentang al-mahdi tu pun datang kemudian selepas dah pecah syiah dan berbagai golongan okey kita balik pada asal hmm. Ada orang yang kita boleh uh, kita, kita kita, boleh hukumkan dia sebagai zindiq perosak agama. Waktu bila selepas dia meninggal Baru lah, mati semua sekali, masa dia hidup kita masih lagi kita nasuh, pergi nasihat kat dia, kita masih lagi berbincang macam begini. Kalau dah mati, dah mati Chatur Abdullah bin Sabah. Dah tahu cerita dia Abdullah bin Sabah, orang-orang yang rosakkan agama begitu banyak. Kenapa hmm? mereka ni adalah Zendik Inginkan kerosakan terhadap agama Allah Subhanahu taala, membenci agama Allah Subhanahu taala. Kehadiran mereka dalam Islam semata-mata untuk merosakkan agama, agama Islam. Kata Syekh, kalau ada orang mengucap kalimah syahadah, kemudian ha? dia buat perkara syirik, dia buat perkara kufur, kemudian diminta untuk, untuk taubat. Tak taubat juga. Dia takkan berlaku begini, kecuali daripada orang-orang yang munafik atau zindik. Orang zindik. Kadang-kadang, kenapa mereka tak nak, tak nak Kita pelik. Berdepan dengan pedang. Tapi masih tak nak bertaubat. Kalau orang awam biasa, orang Islam, ha, memang dia nak Islam, dia akan taubat dah. Orang yang tak nak bertaubat sebab dia ada pengikut Dan dia nak pertahankan mazhabnya hmm? Dia ada pengikut yang ramai Kalau bertaubat Dia akan hidup dalam hina di depan pengikutnya hmm? Jadi dia lebih sanggup mati Kerana mempertahankan pemikirannya Walaupun dia tahu dia Dia kafir dia kata, Habis kenapa dia sanggup kafir? Ya memang dia kafir pada awal Zindik Munafik dia masuk Islam sekalipun semata-mata untuk merosakkan agama Islam. Kalau dia bertaubat kerana takutkan pedang, tak tercapailah tujuannya. Memang tujuannya untuk merosakkan agama Allah Subhanahu wa taala. jarang jarang orang-orang yang uh, orang yang dihukumkan bunuh selepas istitab kecuali datang daripada golongan zindiq. Hmm. Betul Al-Hallaj kategori bunuh. Ulama pada zaman tidak ada khilaf bahawa dia adalah seorang zindiq dengan pemahaman hululiyah dan ittihad yang ada pada padanya. <tuh> Tiga golongan ini disebut di awal surah Al-Baqarah. Semua orang yang tabit bahawa dia kafir tetapi mengucapkan dua kalimah syahadah maka dia adalah zindik dan orang zindik adalah orang munafik. Sebab zindik adalah istilah yang ulama letakkan terhadap orang-orang yang cukup sifat munafik padanya namun dia datang selepas turunnya wahyu maka tidak ada dalil yang jelas mengatakan dia sebagai munafik dia hanya dihukumkan zindik berdasarkan kepada tanda-tanda yang jelas berdasarkan kepada tanda-tanda yang jelas sampai 88 sampai sini kita buka soalan insyaallah akan ada lagi uh, hadis yang berkaitan bab takfir memang panjang sebab tu kita belajar bagi orang yang memahami manhaj salah yang betul takkan mengkafirkan siapa-siapa dengan mudah hmm. kalau betul ada kalau betul lah nak tak jumpa lagi kalau betul ada di kalangan sahabat-sahabat yang uh, orang kata yang belajar yang dengan sunnah ni dengan Islam diwahabikan lah dia kata kalau wahabi ni mengkafirkan umat Islam anda pun tak faham <laughs> Kita belajar betul-betul sejak bila tak pernah terkeluar dalam mana-mana buku yang kita baca sebagai ulama sunnah kecuali kita ceritakan bab yang sama. Kita jatuhkan hukum berdasarkan kepada nas pada suatu satu perkara. Namun tidak dikafirkan dengan mudah golongan tersebut. Golong orang-orang yang buat suatu kesalahan kita takkan kufurkan sebab tu walaupun zahir bahawa tokoh tertentu buat sembah kubur begini begitu sebagainya kita tidak akan menjatuhkan kufur padanya mungkin dia seorang mujtahid yang salah mungkin dia tak sampai nas kepadanya ha, mungkin juga ada kebaikan yang banyak di tempat lain kesalahan dia tadi dia sesalah kemudian dia ada kebaikan yang lain mungkin dia di sisi Allah lebih mulia daripada kita tapi kemungkinan-kemungkinan itu tidak menyebabkan kita jadi tidak melakukan amar ma'ruh nahi mungkar, tidak menyebabkan kita tidak menerangkan kebenaran. Walaupun kita banyak dosa, kita ni lemah, kita ni kecil, tapi kalau sal yang salah kita tahu satu ilmu sampaikan. Hmm, kerana ilmu itu hak milik Allah Subhanahu taala. Agama ni agama Allah. Walaupun kita banyak dosa macam sekali sekalipun, sebab tu Islam memotong perantaraan. Hmm, orang nak uh, bertaubat kepada Allah Subhanahu hmm, taala, orang yang buat dosa Jangan rasa diri kerdil sehingga tak tak berani berdoa direct dengan Allah. Ha? Sehingga Islam memotong perantaraan. Tidak ada lagi perantaraan tak payah pergi jumpa rahib mana-mana untuk mengaku dosa depan dia sebagainya baru nak bertaubat. Ha? Zaman sekarang ada orang mesti nak taubat ha? beritahu kat ustaz semua sekali. Ha? Sebab tu saya selalu sekat. Siapa yang cerita ni memang saya sekat. Awal-awal lagi. Kenapa? Kesalahan? Tak payah cerita kesalahan. Tak payah sebut siapa. Beritahu tanya kesalahan dan bertaubat kepada Allah Subhanahu Taala secara umum. Tak perlu nak cerita saya telah melakukan sekian-sekian, saya telah terlanjur begini-begini. Tak perlu. Tak perlu bukakan aib kerana Allah lah yang mengampunkan. Tak perlu pada perantaraan. Kita buka soalan ringkas insya-Allah. Ya yes saya. Yes? Allah di mana-mana dia kata begitu. Dibacakan teks atau bawa saja. dia macam menyakinkan dan dia tak buka dan doa macam ni kalau dia buka dia pun akan tanya. Mhm. Mm Ah, jadi kesimpulannya dia tunjuk kitab lah Okey, Ana Ada dua benda Satu benda kitab dia bawa itu bukan Quran Bukan sunnah Dia kitab Karangan-karangan uh, manusia Dia perlu kepada perbincangan ilmiah Mungkin Uh, teks tadi kalau kalau betul ada kitab mungkin disalah faham mungkin dalam kitab sebut menukilkan kata-kata yang lain selalu berlaku ialah bila kitab sebut menukilkan dan cerita pada yang lepas uh, ada artikel yang nak baca ladak ni orang kata bahawa yang nak hantar pada yang kalam dia punya ni. ada orang yang klaim kata Jakim mengkafirkan orang-orang yang mengatakan Allah bertempat. Uh, kita kata muka surat lapan. Dalam uh, buku karangan Buku yang dikeluarkan oleh Jakim Dan kita buka buku tersebut Ternyata Jakim mengkafirkan orang-orang Yang mengatakan Allah mengambil tempat pada makhluk Iaitu hulul Nampak dia punya uh, Dia punya spin Potong ayat atas Maksudnya ketika itu Jakim Mengkafirkan orang-orang yang berakidah bahawa Tuhan memasuki badan seseorang Seperti Isa, seperti sebagainya Ni, jadi kenyataan jahkim jelas tapi dia salah pakai. Jadi pertamanya sebelum uh, solat ni kalau ada ustaz begitu pertama sekali buku yang dibawa itu ialah uh, bukan daripada dan, dan bukan daripada sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perlu perbincangan. Yang kedua uh, perlu disabitkan. Yang kedua uh, bila disabitkan sebelum tu pastikan kalau kita ada di situ minta sikit dibuka. Dia buka, nyatakan, dia kan bawa buku banyak-banyak. Saya banyak berlaku dulu begitu. Buka, buka satu je buku. Buka salah satu buku, tunjukkan teksnya di mana. Dan minta Ustaz sebut baca daripada awal sebagainya untuk memahami konteks. Uh, paling kurang tajuk tu sempurna. Dia baca. Bukanlah dia petik satu kata-kata dan dia tinggal begitu. Itu yang terbaik. Kalau, hmm, kalaulah dia tak mampu buka, artinya dia hanya bawa buku tersebut. Dan yang anda tahu, akidah berkata Allah di mana-mana itu tidak disokong oleh pandangan ulama Nusantara. Akidah hulul tidak disokong oleh pandangan ulama Nusantara dan ditentang oleh mazhab Asyairah dan Maturidiyah. Cuma dia tersebar dalam masyarakat Melayu kerana di kalangan orang Melayu yang belajar tarikat. Yang cerita tentang hakikat. Sudah diwujud. Sebab tu kita akan dapati bahawa Dalam satu masyarakat Melayu Masyarakat yang sangat unik Dia boleh terima Asyairah As Maturidiyah Bersama dengan Sufiyah Yang pekat ada adik tarikat Sedangkan Dalam bab ini Mereka sangat bertentangan Asyairah As Maturidiyah Sangat mentazihkan Allah SWT Sehingga mengkafirkan Siapa-siapa saja Allah Katakan Allah bertempat Golongan Hululiyah Golongan Ini golongan yang gunakan akal Golongan yang seterusnya, golongan uh, Sufih yang melampau, golongan hululiyah ni, bukan sufiah yang tarikat yang biasa-biasa inilah yang kita nampak. Mereka ni orang-orang yang amalkan, cuba nak amalkan wirid. Yang melampau, yang dikeluarkan fatwa oleh banyak pejabat-pejabat agama, keluarkan fatwa untuk kafirkan mereka, golongan yang terima bahawa Allah SWT menempati sesuatu, mereka mengatakan Allah di mana-mana. Itu Allah, sini Allah, tu Allah, Allah semua, semua adalah Allah. Hakikatnya kita ni, kewujudan kita ni, kewujudan yang hanya jelmaan. Hakikatnya semuanya adalah Allah. Okay. Yang Ibn Hazim uh, tolak mereka dengan mudah. Ibn Hazim kata, kalau begitu, Ibn Hazim di bawah, kemudian dipijak. Dia kata Allah berada di bawah tapak kakiku. Golongan ini, sebenarnya golongan yang ditentang oleh golongan Asyairah dan Madridah. Namun boleh bersatu dalam di dalam masyarakat kita boleh terima kedua-duanya kerana apa? Kerana syarik, uh, sifat terlalu bertolak botolaanso dan yang kedua terlalu jahil. <laughs> Boleh terima dua-dua. Dua, terlalu terlalu ansau, yang kedua kerana kejahilan yang wujud. Okey, jadi a uh, komen anaya rengkah pertama, ana yakin buku ini bawa tu bukanlah menyatakan demikian. Dan yang kedua kalau ada sekalipun perlu dibincangkan, kalau dibincangkan kata betul penulis kata begitu, dia bukanlah ayat Quran dan bukan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, Definisi ilmu kalam perlu ditakrifkan oleh ahli kalam. Cuma kita, ahli kalam yang kita tolak ialah ahli kalam yang mengeluarkan formula kalam, formula logik yang bertentangan dengan Nas. Ahli kalam yang ditentang dalam ilmu akidah ialah ahli-ahli yang menggunakan logik akalnya mengeluarkan formula-formula untuk menolak ayat-ayat Allah SWT sebagian ayat Allah Subhanahu taala. Untuk mudah faham. Tak ada. Kalau kata ada kala kalam ada nas, ahli kalam mereka ialah mengasaskan kaedah akal berdasarkan kepada mereka saring ilmu akal yang ada daripada ilmu mantik daripada ilmu ahli ilmu uh, falsafah yang ada. Jadi tak mungkin ada nas Kebenaran yang ada pada sebahagian ilmu kalam ialah kerana dia bersepadan dan sesuai dengan dengan Al-Quran Sunnah. Dan kesesuaian itu, kebenaran itu memang dah wujud pada Al-Quran dan Sunnah. Kalau dipadankan, kita tak nafikan dalam akal adanya hak. Tak dinafikan bahawa dalam logik akal manusia ni, kalau difikir, ada jalan yang betul. Cara fikir yang betul. Walaupun digunalah mana sekalipun dalam bab manusia sekalipun dalam logik manusia adanya kebenaran tapi kaedah kebenaran itu semua semua yang dah ada dalam al-Quran dan sunnah sebab tu betulnya kaedah sebut bukan sebab kaedah sebab al-Quran dan sunnah setelah ilmu kalam dipraktikkan pada zaman umat Islam, ulama pada zaman zaman Islam semua tolak dan setelah dilihat kesannya oleh mak kalam, golongan ahli kalam lah yang memecahkan umat Islam. Umat Islam satu. Datang ahli kalam lah keluarnya siapa? Mula umat Islam hanya pecah. Umat Islam hanya berpecah sebab sebab politik saja pada peringkat awal Tak ada apa-apa. Zaman Sayyidina Osman, Khawarij yang menentang, yang inginkan Osman dan juga Ali sama macam Abu Bakar dan Omar. Dia bukan kafir kan? Tak. Khawarij dia, dia bukan kata uh, Akidah disesat cerita tentang mengkafirkan cerita secara detail seperti sekarang belum lagi Dia cuma inginkan manusia sempurna Macam Abu Bakar dan Omar Sampai Osman kurang sikit daripada Omar Abu Bakar Dia rasa macam tak boleh terima Sedangkan mereka ni adalah golongan yang banyak beribadah Lawan pula golongan kedua rasa kesian Kesian pula kenapa dibunuh Abu uh, Osman Kenapa perlu dibunuh Sayyidina Ali Akhirnya mereka jadi golongan murjiah Peringkat asalnya hanya satu pandangan yang datang begitu saja. Datang ilmu kalam, dia membincangkannya secara teori. Mengiyakan akidah khawarij, mengiyakan akidah murjiah, kemudian ambil jalan tengah mu'tazilah, buat macam Mu'tazilah ke khawarij. Akhirnya semua kelompok ni jadi ahli kalam. Ahli sunnah langsung tidak memandang dekat kalam, lang masih kekal dengan jalan yang sama ikut al-Quran dan sunnah. Manakala Syiah mengambil pandangan datang kemudian, akhirnya mengambil pandangan Mu'tazilah pada bab asma sifat. Dalam bab sahabat lainlah, dalam bab sahabat kafir dan bab uh, sifat, sifat ambil pandangan pandangan uh, Mu'tazilah. Uh, golongan apa lagi wujud? Semua yang kalam. Cuba ada uh, jangan sebutkan uh, kumpulan sesat yang ada. Pasti sebahagian daripada mazhab kalam <laughs> Jadi kewujudan ilmu kalam tidak menyatukan mereka pada asalnya mereka datang dalam keadaan menyelit di celah umat Islam. Kita bertakwilkan ayat semata-mata supaya um, orang awam di kalangan orang yang baru masuk Islam, mereka tak faham lagi bahasa Arab dengan betul-betul. Jadi kita nak dakwah pada mereka. Dengan menyelit, mengambil ruang di celah-celah kaul ulama'. Dan menisbahkan diri mereka pada ulama Kita ni berakidah akidah seperti Imam Ahmad bin Hanbal Kita begini semua sekali Cuma kita cara untuk metodologi, metodologi untuk berdakwah Tak boleh kita Tak boleh kita maknakan dengan makna yang zahir Kita perlu takwilkan untuk orang awam Mereka awal datang menyelit Di celah-celah pandangan ulama Kemudian setelah mereka kuat Mereka paksa ulama berpandangan dengan mereka Penjara, Penjarakan Ulama-ulama Islam Sehingga dipaksa semua sekali Termasuk kisah Imam Ahmad bin Hanbal Setelah mereka kuat akhirnya Akhirnya mereka cari Tokoh-tokoh sunnah Memenyarakan mereka Itu yang berlaku Sekarang ni katakanlah Katakanlah ahli kalam sekarang Yang menafikan menafikan Allah di atas Dia bukan sekadar menafikan habis itu tidak. Mereka mengatakan Orang yang mengisbatkan Allah Di atas arash sebagai Kafir Musyabihah Musyabihah pun dia menyamakan Allah dengan makhluk dan itu adalah syirik bagi mereka dan itulah kufur. Bukan mana simple. Kita cerita ikut Quran dan Sunnah. Dan kalau mereka tidak mengisbatkan, kita kata jangan kafirkan, jangan beginikan, perlu kita fahamkan begini. Itu cara kita belajar. Tapi cara bagi ahli kalam tidak. Al kalam mereka telah menyatakan bahawa kaedah-kaedah mereka telah mereka Allah tidak kalau yang yang kata Allah di mana-mana satu mazhab mereka yang kata Allah tak bertempat satu mazhab lagi siapa sahaja berbeza dari mereka adalah kufur kafir dan bahayanya itu yang bahaya bahaya yang berlakunya akhirnya dia mengkafirkan umat Islam yang kedua, bila ada orang mengatakan Allah di atas, kemudian kita katakan bahawa orang yang ha, buat perkara begini-begini kufur dan sebagainya, dia sangkakan kita macam dia. Bila kita mengatakan satu perbuatan kufur, dia sangkakan kita mengkafirkan. Tidak. Kita hanya mengatakan satu perbuatan kufur bila sabit dalil Al-Quran dan Sunnah mengatakan dia kafir. Dan kita masih lagi bersaudara dengan mereka dalam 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 kebaikan, ketaatan dalam solat, dalam zakat. Kita masih lagi beribadah, masih lagi berdakwah. Kita tidak mengkafirkan. Hmm. Jelas. Tapi kaedah al kalam bukan sekadar Bukan cerita bab takwil saja. Asalnya ceritanya nampak macam cerita takwil. Tapi takwil tadi puncanya apa? Puncanya takut menyamakan Allah dengan makhluk. Cantik lagi. Tapi akhirnya mereka menghukumkan orang yang tidak mentakwil jadi musyabbihah, mujassimah. Dan musyabbihah, mujassimah ni siapa? Kafir. Sebab tu dalam bab lain, Wallah oh, Allah alam, tuan-tuan nak mungkin, mungkin berlebut bab lain. Bab ni anak -anak tak pernah berlebut. Sebab kesan dia pun hujungnya dia mengkafirkan orang yang mengisbatkan. Dalam bab perbincangan ilmiah lah. Tak adalah kita nak pergi bertumbuk, nak, nak pergi bergaduh. Tak, tidak, tak ada bagi ilmiah. Bab ni perlu tegas. Selembut macam mana kita sekalipun, jangan kita lupa pada punca. Kita tahu bahawa mereka tak tak adahlah orang yang sekarang ni mengkafirkan orang Tidak, ramai oh tapi puncanya situ ada yang melampau di kalangan mereka mereka rojok sampai pada tahap mendalam kenapa mujassimah mereka mujassimah musyabbihah ha, dia akan apa, apa hukum mujassimah musyabihah? hukumnya musyrik kafir syirik dan kafir Kalau orang tak tanya sekadar kita lontarkan sebab tu ana tegah bak ni ada orang kata ah, Wahabi Wahabi mujassimah ha? kita kita sakat perkataan, kita rasa, okey, dia ni cakap saja. Tapi kalau dibincang lebih, musyabihah ni siapa? Mujassimah ni siapa? Apa hukumnya mujassimah, mujasimah dan mugafirah? Di sinilah terletaknya ekstrim dalam agama. Waktu dalam ulang sunnah ketika mengisbatkan satu perkara dengan dalil, dengan jelas semua sekali. Dalam bab sampai ke tahap memang jelas orang yang buat perkara ini boleh jatuh pada kufur. Ulama' tahan balik. Jangan kufurkan, jangan dekat. kita hanya bincangkan tentang masalah ilmiah. Mungkin orang tersilap sebagai ini cara pembelajaran akidah Ahlussunnah Wal Jamaah. Jelas Siar alam nubala. okay? Betul Ibnu Kulab banyak kaul Ibnu Kulab ialah kalau lah betul syairah sekarang dengan Ibnu Kulab Ibnu Kulab jauh lebih baik. Tapi mazhab Ibnu Kulab tidak di tidak, di, di, tidak diikuti. Ibnu Kulab mengisbatkan Allah di atas. Kalau nak kata ambil kaul tersebut Ibnu Kulab isbatkan Allah di siwak atas arasy. Sekarang ni ada kalam ke? <tid> tak. Jadi betul lah kata Imam Zahabi. <tid> kaul Ibnu Kulab banyak dekat dengan sunnah. Banyak benda. Mengisbatkan semua sifat-sifat subutiyah. Menukulab silap dalam masalah ilmu kalam. Dalam masalah kalamullah. Sifat kalam dan sebagainya. Masalah yang sangat sedikit berbanding dengan Aisyairah yang ada sekarang. Sedangkan Aisyairah yang ada sekarang pun kita kata saudara kita sesama sunnah dalam bab makna umum. Begitu kita katakan, apatah lagi menukulab. Tapi pendapat menukulab Kulabiyah uh, tidak mempunyai pengikut yang ramai. Hmm. Dan betul ke salah? Tetap bid'ah, ah, tetap salah. Sunnah lah yang betul. Pada kadarnya, ini ada yang salah. Kita tak kafirkan, salahkan orang pada satu grup habis semua. Asyairah ha, silap pada tempat salahnya. Ibn Qulab salah pada tempat salahnya. Dia kekal dia bersama kita sebagai seorang Muslim. Jelas? Okay, InsyaAllah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah. warahmatullahi wabarakatuh. <tuh> Tawangkan, hari ni kena cepat.